Assalamualaikum warahmatullahi Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global. Kita bertemu dalam segmen Weekly Market Analysis untuk hari ini, 1 April 2024. Jadi seperti biasa dalam segmen ini kita akan melihat bagaimanakah dengan performance pasaran-pasaran utama yang saya perhatikan sepanjang minggu. Seterusnya kita akan melihat dengan lebih detail berkenaan laporan-laporan data ekonomi yang telah dikeluarkan pada minggu lepas serta bagaimanakah data-data itu mempengaruhi pasaran. Seterusnya juga kita akan melihat apakah data-data ekonomi yang akan dikeluarkan pada minggu ini. Selain daripada itu kita juga akan melihat berita-berita yang telah menjadi headlines ataupun menjadi news dalam Muktahir ini. Finally kita akan lihat bagaimanakah pergerakan empat pasaran utama yang saya perhatikan sepanjang minggu Jadi bagi kawan-kawan trader, investor, jangan ke mana-mana, stay tuned Jadi yang pertama sekali kita review balik data-data ekonomi high impact yang telah dikeluarkan pada minggu lepas Supaya kita dapat melihat bagaimanakah data-data ini boleh mempengaruhi pasaran Yang pertamanya ialah data GDP yang dikeluarkan pada hari Kamis minggu lepas eh iaitu data GDP dikeluarkan adalah positif meningkat daripada 3.2% kepada 3.4%. Jadi ini adalah data yang positif untuk pasaran dolar indeks dan juga untuk pasaran equity. Begitu juga data ini boleh mempengaruhi secara terus untuk pasaran crude oil. Seterusnya pada hari Jumaat kita ada data consumer price index aa, untuk Japan yang mana CPI menunjukkan peningkatan daripada 2.5 kepada 2.6%. Jadi ini adalah headline inflation seterusnya CPI minus food dan energy dilihat aa, jatuh sedikit daripada 3.1% kepada 2.9% Alright seterusnya juga pada hari Jumaat kita ada data core PCE price index eh. So kita ada data PCE untuk tahun ke tahun menurun daripada 2.9% kepada 2.8% Seterusnya data untuk month to month dilihat agak menurun juga daripada 0.5% kepada 0.3%. Jadi berdasarkan kepada pengumuman data PCE ini, jadi data ini secara langsung boleh menyebabkan sedikit kelemahan dalam pasaran dollar index. Alright, seterusnya untuk semalam eh, China telah mengumumkan data NBS Manufacturing PMI yang mana data Manufacturing PMI menunjukkan peningkatan daripada 49.1 kepada 50.8 dan data Non-Manufacturing PMI juga menunjukkan peningkatan daripada 51.4 kepada 53. Jadi sebenarnya data Manufacturing ini pertama kali mencatatkan angka yang positif dalam tempoh 6 bulan. Jadi ini sedikit sepanjang menunjukkan aktiviti ekonomi untuk China dilihat uh, memulih sedikit pada masa ini berbanding daripada sebelum-sebelum ini. Apakah data yang positif ini hanya one off ataupun data ini boleh menjadi semakin positif dari bulan ke bulan itu akan sama-sama kita perhatikan. Anyway data yang terakhir ini menunjukkan uh, berlaku sedikit uh, perubahan positif dalam aktiviti ekonomi di China. Alright, seterusnya kita lihat pula untuk data yang akan diumumkan dalam minggu ini. Yang pertamanya data kan large manufacturing daripada Jepun menunjukkan penurunan eh, daripada 13 kepada 11 sahaja dan pengumuman data ini menyebabkan nikkei 225 membuat kejatuhan sejak daripada pagi tadi seterusnya untuk chaixin manufacturing china menunjukkan juga peningkatan daripada 50.9 kepada 51.1 jadi again data pmi di china dilihat menunjukkan angka-angka yang positif uh, dalam laporan yang terbaru ini seterusnya pada sebelah malam hari ini kita akan ada data ism manufacturing pmi daripada us selain daripada itu pada hari Rabu kita juga akan ada data pmi sekali lagi daripada China kemudian kita ada data preliminary CPI daripada Euro eh? dan kita juga akan ada data ADP employment change untuk US pada hari Rabu begitu juga data services PMI yang akan diumumkan pada hari Rabu Alright, seterusnya pada hari Jumaat nanti kita akan ada pengumuman data yang sangat-sangat penting iaitu data non-farm payroll NFP yang akan diumumkan pada hari Jumaat nanti saya telah pun menggunakan MyTrade sejak 2 tahun yang lepas. Bukan saya saja, tetapi lebih daripada 2.6 juta trader di seluruh dunia turut menggunakan platform MyTrade. Tapi yang lebih penting ialah bagaimana MyTrade boleh membantu kita menjadi trader yang lebih profitable. Flexible leverage. Kita boleh memilih berapakah leverage yang hendak kita gunakan sebelum kita membuat sebarang perdagangan. Ini sebenarnya sangat penting untuk mengelakkan akaun kita daripada menghadapi kerugian lebih daripada apa yang sepatutnya. Finally, yang paling best, pada masa ini MyTrade sedang membuat promosi dapatkan $100 welcome bonus boleh withdraw apabila anda membuka akaun bersama MyTrade. Syaratnya sangat mudah dan semua orang boleh mendapatkan bonus ini. Nanti dulu, ada lagi. Saya juga ada menyediakan video belajar trading bernilai RM300 percuma bagi kawan-kawan yang membuka akaun di MyTrade. Untuk mengetahui lebih lanjut, hubungi saya dengan link WhatsApp di bawah video ini. kita akan lihat pula untuk pasaran Gold XAU USD. Yang pertama sekali kita akan melihat dahulu bagaimanakah dengan pengumuman data pada minggu lepas, especially data PCE eh, yang mana data PCE yang menunjukkan penurunan adalah negatif untuk US dollar dan data yang negatif untuk US dollar ini adalah sesuatu yang positif untuk pasaran gold. Seterusnya seperti yang saya telah diskus dalam video-video sebelum ini bahawa demand daripada China bukan sahaja daripada central bank daripada sudut penduduk China juga dilihat sangat-sangat aktif membuat pembelian gold pada muktahir ini. Jadi demand daripada China adalah sangat-sangat positif untuk gold. Walau bagaimanapun gold masih lagi boleh membuat peningkatan disebabkan oleh faktor-faktor geopolitik yang menyokong pasaran gold seperti ketegangan di timur tengah peperangan di antara ukraine dan russia adalah faktor-faktor yang boleh menyokong pasaran gold di samping daripada itu juga kenyataan dan statement daripada federal reserve juga dilihat adalah bearish untuk pasaran dolar dan pasaran dolar yang bearish boleh memberikan kesan yang bullish untuk pasaran gold seterusnya untuk minggu ini kita ada beberapa data ekonomi seperti data asm services dan manufacturing PMI daripada US, begitu juga data ADP dan data non farm payroll yang akan diumumkan yang boleh mempengaruhi pergerakan gold seterusnya daripada sini. Overall, pandangan saya masih sama, gold berada dalam keadaan yang strong bullish untuk short term ini dan untuk pandangan long term semestinya gold berada dalam keadaan yang bullish. Alright, seterusnya pada pembukaan hari ini gold dilihat terus lagi membuat peningkatan eh. malahan berlaku gap yang agak besar juga iaitu daripada 2230 dibuka ke paras 2260 jadi dalam video pada minggu lepas walaupun saya melihat gold adalah berada dalam keadaan yang strong bullish tetapi saya juga agak berhati-hati kerana paras 2220 ini berkemungkinan menjadi resistant tetapi semenjak daripada hari Kamis dengan data PC yang dikeluarkan adalah positif untuk pasaran gold gold dilihat terus membuat peningkatan hinggakan pagi ini membuat gap ke paras 2260. Jadi semestinya dengan keadaan dan price action yang berlaku sekarang ini, tidak ada sebarang sebab untuk kita sell, untuk kita membuat short pasaran gold kerana gold adalah berada dalam keadaan yang super strong bullish pada masa ini. Seterusnya seperti yang saya telah explain juga sebelum ini, gold berada di kawasan no man's land, kawasan yang belum dijejaki, kawasan yang belum pernah dijajahi sebelum ini jadi untuk melihat di manakah paras resistance yang terhampir adalah agak sukar melainkan kita melihat kepada round number seperti di paras 2300 dan juga di paras 2400. Pada pandangan saya jika gold masih lagi boleh membuat peningkatan maka paras resistance yang paling hampir adalah di round number 2300. Bagi kawan-kawan yang masih lagi mempunyai position dalam pasaran gold maka kawan-kawan boleh keep holding tetapi bagi yang belum mempunyai position Maka pandangan saya sebaik-baiknya jangan entry dahulu untuk long kita menantikan sebarang pullback ataupun retracement untuk mengikuti semula long untuk pasaran gold. Anyway, pada masa ini gold berada dalam keadaan yang strong bullish.